saya Nur Saadah binti Hashim. Saya mengajar di SK Bandar Udara 2, Johor Bahru. Aktiviti yang kedua, nanti kita akan buat di luar. Caranya, baik, nombor satu setiap kumpulan akan bergerak ke sudut nombor satu, stesen satu. Nombor dua, setiap kumpulan stesen dua. Nombor tiga, stesen tiga dan seterusnya nombor empat, stesen empat. Di situ telah tersedia bahan-bahan dan kamu perlu melakukan aktiviti bersama-sama. Kemudian, kata kerja yang awak buat, perbuatan yang awak buat, awak kena catat dalam mini whiteboard. Jelas? Jelas. Okey, baik. Baik, aktiviti kita seterusnya. Okey, cara membuat satu menu. Setiap kumpulan ada barang-barang atas meja, bahan-bahan. Kumpulan empat buat apa hari ini? Kerabu mangga. Okey. Kumpulan tiga buat jus lemon. Kumpulan satu buat sandwich. Kumpulan dua buat biskut. Semua aktiviti yang awak buat nanti, awak kena ingat. Awak buat apa? Okey, menghiris bawang contohnya. Kena ingat apa yang awak buat daripada perbuatan awak tu, nanti kita nak tulis dalam mini whiteboard, kan? Okey, sebelum tu cikgu nak semua pakai apron dulu. Nanti kotor baju kan? Okey, pakai apron dulu. Okey. Okey, pada hari ini saya menggunakan kaedah penglibatan murid dalam semua aktiviti yang saya lakukan. Okey, penglibatan murid, semua murid bekerjasama dalam kumpulan menghasilkan kolaboratif dan kooperatif dalam sesuatu kumpulan, membuatkan murid lebih yakin dan memberi idea, memberi pendapat dalam kumpulan masing-masing. Okey, kita dah buat aktiviti tadi kat luar kan? Okey tak? Okey. Seronok tak? Seronok. Seronok. Okey, ada banyak kata kerja yang kita dapat daripada aktiviti yang kita buat. Selama ni kita tengok aje kan? Oh, melompat. Oh, menghiris. Tapi awak tak ada pun pengalaman buat benda tu kan? Kecuali siapa yang rajin tolong mak masak kat rumah lah kan? Tapi hari ni awak dapat rasa. Contohnya kumpulan jus lemon. Awak dapat rasa macam mana awak buat apa dengan lemon tu? Merah. Okey, tak apa. Jadi awak dah ada, semua dah ada satu daripada kumpulan kat luar tadi kan? Okey, semua dah ada? Okey, cuba angkat cikgu nak tengok. Okey, semua ada. Bagus. Okey, bagus. Tahniah. Letak bawah. Okey, apa nak buat? Okey, ketua kumpulan, orang nombor satu cikgu nak keluarkan kertas peta pokok dalam fail. Okey, dah. Okey, ni. Peta pokok ni ada empat. Sebab tadi kita ada empat aktiviti kat luar kan? Ada empat menu kat luar tadi kan? Okey, cara dia macam mana? Setiap orang, okey macam ni buat biskut. Awak buat sandwich, kerabu mangga. Jus lemon. Nanti share dengan kawan apa yang kata kerja yang awak dah buat kat luar tadi. Faham? Okey, nanti awak ambil ni. Tulis. Nanti tampal kat sini. Jelas? Saya juga menggunakan kaedah penghasilan kerja murid. Daripada apa yang murid buat, okey, menghasilkan sesuatu menu secara berkumpulan, okey, menyediakan peta pokok. Okey, kalau ikut sekarang kita banyak menggunakan pembelajaran abad 21. Jadi kita banyak menggunakan peta minda. Jadi hari ini saya menggunakan peta pokok. Jadi murid menghasilkan peta pokok dan selepas tu murid membuat ayat dan ada di situ ada pertukaran antara pelajar peer assessment.